sebab pembentukan Malaysia. 1. Menjamin keselamatan negara. 2. Memajukan sosioekonomi. 3. Mencapai keseimbangan kaum. Langkah-langkah pembentukan Malaysia. Pada Mei 1991, Tunku Abdul Rahman menyatakan gagasan pembentukan Malaysia dan usaha untuk menyebarkan idea pembentukan Malaysia di Pergian. Pada Julai 1961, JPPM telah ditubuhkan dan telah mencapai persetujuan untuk menyokong pembentukan Malaysia. Pada Januari 1962, Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu dan British bersetuju menubuhkan sebuah Suruhanjaya iaitu Suruhanjaya Kobok. Suruhanjaya Kobok tiba di wilayah Borneo untuk meninjau pendapat rakyat Sabah dan Sarawak mengenai persekutuan Malaysia yang diura-urakan. Diketuai oleh Lord Kobok, Suruhanjaya terdiri dari Sir Anthony Abel, Sir David Watterson, Encik Muhammad Ghazali Shafi dan Datuk Wong Pau. Pada September 1962, referendum diadakan di Singapura. Penduduk Singapura bersetuju untuk menyertai Malaysia. Pada Julai 1963, Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu dan British menerima cadangan laporan Suruhanjaya Kobok. Pada Ogos 1963, pembentukan Malaysia mendapat tentangan daripada Indonesia dan Filipina, tetapi penduduk Sarawak dan Borneo Utara menerima pembentukan Malaysia. September 1963, pembentukan Malaysia berjaya dilaksanakan setelah melalui pelbagai proses rundingan. Merdeka! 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 Merdeka!